Figlio mamma. Chiedi a Dio ma ti mai non ti parla. Ma non è genio, io trucco la ne. Bakal boleh vende pa. Bakal boleh vende pa. Mimi, dengan, dengan. Mang itu keran dia again. Oh, spirit alik ya ada. Oh. Mana mah spirit alik ya ni? Tahu marun pariksa ni, beri ne. Kau dah itu yang mewah ke dia kui kira. Apa cerita maru ke uam? Mang itu ne macam dia kui kira. Dari ham dulu ne mang ini kang hiti ana. Apa cik kau mari mang kolom barang ya no? Hei keragaman baru na. Si. Tengi ting. Aw manggal lekat itu lassan tu korong putih. Oh. Oh, mereka kami nak kerana widiat, kami awak mengulur kerana. Permahan cipta ini, teka kita pun, baru kita. Polis itu gyal, dia, bukan tatte. Tatte nang, itu orang satu rudaya kan? Itulah sebabnya dingin ni under lesi benek agan. Kuah merahnya melalui dingin ni under langgeng ini lah tien orang ni. Ikan ini dingin ni under tuh, awas itu itu lah tien. Polis ya, kami minyak suki pada negri mana perasaan kalau tien orang. Eh, hama minyak apa kita tien orang? Kala antara atas se dingin anda gaya ukur gaya kontra atas bukan aja. Jadi minyak gaya ni, awas tawa awa, dingin anda kontra beri makat. Hei, ting dingin anda orang eh macam kerai kita hitan dah maru. Kau tu bandar ni, dan balapan ukur puluhan orang guru kangkal lah. Malik kalau maran nama ni hidup. Tu orang kau tu me. Sili kena gaya ni tak ikut tu bela. Dingin anda mana tiga orang nama hidup. Tiup orang dingin anda hitam dimana dia kau dan ni. Sudah guru nan sir mekan kiuah. Mampu angkat lagi kiuah. Jurgal bandar. Monoa unat. Sudah guru nan sir kiel lagi ane. Apio goda dapu minia. Eka hari. Ini orang tinggal apa usudah mepetnya noyono nontai mang wadah kena. Saya mana Raju? Oh, oh Raju. Saya pada kaya ni remand kalla. Mana surat kiri? Oh, mana polis itu call kalla kiri? Kisi mau berulat dengen pakai. Ane cerai sir. Kau hamar rewa kaya ni orang tu hatta atak kita turut ayam non. Mang ayam sir ya kata kerana. Kawat awam aku lakukan itu? Saya hitam aku kerana. Kini beri dosa tiaga ni berita tiada tien. Mana bela awak kian? Mang inna. Okay sir. Saliya madu baru tien al. Saya hitam mana sir? Oh, saya Raju. Mereka tahu aku sudah nangkar no. Betul sir. Ani mari. Hari. Eh, nama tiennya. Kena makan naya. Saya mau nanti buat mereka call lagi no. Mana sir? Hello, Raju. Abi mudah agak ini. Oh, mau trailer naik kerana atap pelak itu orang. Behed ini? Nah, Masya Allah. Apa yang dikira awal? Oh, ini mah tekan.
Apa yang sih tahu hatur pasti nih magi no. Hari hari. Oh mat, tapi lagi ada orang. Mari. Buddhanubhavena, sabba dhammanubhavena, sabba sanghanubhavena. Jai Shri Mabho Hamdurune, mage dingiriyamma nirdoshai kela man dannawa. Enisa oba wahanse satya nam, mata mage dingiriyamma nidahas karala denna. Shri Mabho Hamdurune, mata kiyanna vena kenek nae. Mata mage dingiriyamma berala denna. Mudana, ida kadang kocer apa-apa ceritain awak.
bang wacana ya kiwot kiwa. Bayi tenawa nang we sahar di kelo bang bata panggara tukara nama ta bae kela. Mena mei tika tonda ta agani. Ya ini kowa si kurno ai kiene kali si pasu kati utan ne mei. Ika hari ye tama kurno ana. Kudel kute gani ki lebon da dila. Iwat pilwet tika kanan don. Itu kota gani ik nikama wasi beno. Sari lagi yang ada kudal letda lalai kan nabai ni. Eka koran nabai ke laman tanno. Eka nabai pada mata kata, Eki hinsan diye di, Eki mamme ke dittakin nagata. Pahasuma koram yak netu not. Ewa di hari koram. Mata dayan sari di onit ne. Mata dayan tiyan lejja. Balai jawin do ni ne. Mewukwa ta jiwo tunga ta hitiyot. Oya sara di kirla kasad bandin ni umbo vitara ma. Ane ka mata kati agani. Ukwa ta den ne. Mangga me hiti ukwa ta gena tin viswasata. Den mata kawurut ne. Game inno kota mata sara diwo peena. Mata sari di wone, muna unat, ukwa atake marna weda katu diwone ka, mangga me inno ne, mantir ne agano. Funeral lagi ada. Mereka yang macam, atap ayah kau leh pergi tua lagi tiba. Oh, ada dekat agan ni. Hari hari hari, kerja ramen no nene, buat puluang kemat tiba no tering ko, ha? Oh, amit tu mana? Hari hari hari. Ini apa? Malah kami tidak kerapal, mangin ne. Raju, bon ne. Apa jenama gede? Munar pasnya kau tenut tu ma innoan. Kali ratu ada call ya. Loe Raju karuna kerana tetep jenama anda tapakan nuklir sini neh ke? Ekeh nanda wahir eda ini. Wimaan karena kayaknya tidak ada anak tamai. Oh, ketamai kayaknya. Oh, nawat berdiri honda kerana anak honda naya kira. Ukuwa mama kerde, ukuwa mama tu honda kerana anak dia lah. Nanti petak tu bela hiti anak ini marai ni. Kini ek niwardi nang itu niti niwardi karu kerana ni. Me gamaya yang kira tu ini. Ukwa mama ini nanda ini atur kalah tiap sekolah teri atte bunai kira. Eka tamai prasne. Dan kawat doy mara ni gan ni. Ita mak anu agelak ya. Minyak tiaga ni bel. Ane kagamat agi ni tena. Kolam ini saya ni perisak ini ni nol. Ukwa mama ini kediri dema dih inda. Minyak malisha ala ini tiaga nol. Mona deh una. Apit mana te amun ayat mahatyo? Hmm.
ubah maru emu. Mereka beda gedera tegi niti anu deh. Puluhan nama pandan metai gini tiela pinne pa. Hey, hey gani. Balat tegi gua nih bang, minne meh waring anu deh. Meh waring bang. Itu lecture kemana kita dalang? Itu lecture keruan Komarika siapa ya na? Komarika. Komarika picu na mengge kano luli? Komarika wala botanical name kita mai aloe vera. Ruan dalno? Oh Egypt itu Cleopatra kumari ini. Ya ucer lassanu nih, oh Komarika bisa mengge kano luli.